Menara dan Skybridge Jambatan Angkat Kuala Terengganu dijangka dibuka kepada orang ramai awal bulan depan. Ketika ini, proses menghias galeri sedang dijalankan. Beberapa tema akan diteliti bagi menghiasi galeri berkenaan sebagai tarikan pengunjung. Ketua Pegawai Eksekutif TI Property Sdn Bhd Khalizan Mahmud berkata, buat permulaan promosi tiket berharga RM5 dikenakan kepada pengunjung. Mengenai restoran di Skybridge itu pula, beberapa syarikat sedang disenarai pendek sebelum keputusan dibuat. Tapi apabila kami ada exhibition yang lebih intensif untuk Skybridge ni, kita terpaksa kenakan bayaran yang berpatutanlah. Tapi saya berani cakap bayaran tu tidaklah membebankan, dan kami jangkakan bayaran tiket yang kita akan kenakan ni adalah lebih murah daripada mana-mana bangunan yang boleh dilawati di Malaysia ni. Sementara itu, jadual pembukaan baskul jambatan angkat berkenaan belum ditetapkan. Ia akan dimaklumkan kepada orang ramai melalui media sosial termasuk Facebook, Instagram dan laman web syarikat itu. Untuk perancangan masa depan, maklumat turut disalur melalui iklan digital di seluruh negeri. Menerusinya, pengguna dapat menggunakan laluan alternatif sekiranya ia ditutup.